Kita telah dengar dengan begitu panjang lebar pembahasan usul dasar segala-galanya yang Perdana Menteri dan Presiden UMNO dah rungkaikan mengenai polisi-polisi yang akan dibuat, terutama untuk mengukuhkan kedudukan ekonomi orang Melayu secara khususnya dan Malaysia secara amnya. Makanya tak perlulah bagi saya untuk kupas satu demi satu lagi. Tetapi apa yang saya nak tekankan di sini ialah apabila kita bercakap mengenai usul ekonomi, kita kena tengoknya daripada dua sudut. Kerajaan melihat isu ekonomi daripada sudut berbeza daripada rakyat lihat apakah itu isu ekonomi. Untuk kerajaan, isu ekonomi ini adalah bahasa-bahasa besar. TPPA, GST. Walhal rakyat, isu ekonomi untuk rakyat pula ialah isu-isu runcit. Kalau sudut kerajaan, kita tengok baru-baru ini kerajaan bercakap mengenai TPPA. Secara pendeknya, TPPA ini adalah satu trade, satu perkumpulan perdagangan yang melibatkan Amerika dengan 9 negara Asia Pasifik. Mereka dah berdiskus selama, dah berbincang selama 3 tahun tapi tak conclude lagi. Adalah diharapkan oleh kerajaan supaya Malaysia satu hari nanti kelak dapat join TPPA ini kerana unjuran perkembangan keuntungan dalam TPPA ini dianggarkan bernilai $295 bilion dan $75 bilion ini untungnya hanya di Amerika saja. Jadi kerajaan merasakan kalau kita tak masuk dalam TPPA ini, kita mungkin ketinggalan. Tetapi persoalan dia sekarang ialah kalau kita nak masuk, apakah kos yang akan dibayar oleh negara kita? Saya teringat agak 4-5 tahun lepas saya ada baca satu buku yang dipanggil How to Kill a Country yang ditulis oleh dua profesor Australia yang menggambarkan dan yang menulis dengan bukti-bukti yang mereka tulis dalam buku ini bagaimana trade agreement antara Australia dengan Amerika. Lambat laungnya, profesor ni kata, Australia punya keuntungan taklah untung tara mana. Yang akan untung begitu banyak ialah Amerika. Buku ini juga berkata mengenai free trade agreement between America dengan Canada. Di mana Canada di akhirnya merasakan bahawa they get the short end of the stick dengan izin. Makanya apabila saya terbaca buku ini, semalam saya terjumpa Topa, saya bercakap mengenai ini kepada beliau. Tadi saya berterima kasih beliau hantar saya note mengenai TPPA ini. Kalau kita nak masuk dalam TPPA ini, UMNO wilayah nak tegaskan untuk kepada kerajaan supaya Topa and the gang try to get the best deal for the country. Kadang-kadang menteri-menteri ataupun kerajaan merasakan mereka akan dapatkan deal yang terbaik. Tetapi apabila deal tu dah disign, kita lihat bahawa kemungkinan ianya tidaklah terbaik untuk negara. Saya nak bercakap mengenai TPPA ini. Banyak benda dalam TPPA, tetapi yang saya nak bercakaplah isu procurement. Isu procurement ini, kita ada dasar bumi putera kita. Jangan ingat Amerika tidak ada. Amerika itu nampak saja free. Tetapi mereka ada apa yang dipanggil Free Buy America Act 1933. That means Amerika ni daripada 1933, dia dah ada satu jenis polisi yang hampir-hampir memustahilkan apa-apa pembelian agensi-agensi kerajaan nak beli barang-barang bukan Amerika. Makanya UMNO wilayah meletakkan segala kepercayaan kepada Tok Pa and the gang untuk mendapatkan the best deal untuk negara kita ini. Kalau kita tak masuk, kita mungkin ketinggalan. Tetapi kalau kita masuk, biarlah harga yang kita nak bayar ini kita tidak rugi apabila masuk. Apa lagi kerajaan cakap? Kerajaan cakap pasal TPPA, kerajaan cakap pasal GST. 6% antara paling rendah satu dunia. Riuh satu kampung pembangkang ni bercakap pasal ini akan membebankan rakyat. Saya nak beritahu, semalam, dua hari lepas di taklimat Presiden, Perdana Menteri dah cakap. Semalam Presiden UMNO dah cakap, GST ini adalah teks yang menggantikan SST dan ianya tidak membebankan rakyat kerana barang-barang harian yang digunakan oleh rakyat tak diusik. Beras, susu, apa sanika, tempoyak, apa Datuk Seri semalam, Datuk Seri Presiden semalam cakap. Benda lagu ni memang tak kena GST pun. Jadi rakyat golongan marhain macam kami-kami ni, Datuk Presiden, kami memang tak terasa pun. Tetapi problemnya ialah
pembangkang akan riuh satu kampung mengatakan bahawa ianya akan membebankan rakyat. Makanya kerajaan kena explain kepada rakyat sedikit demi sedikit supaya rakyat sedar bahawa GST ini tidak membebankan rakyat. Kalau you tengok, yang hingap sangat pasal GST ini orang-orang ialah orang-orang yang mampu membeli benda-benda yang mahal. Kalau orang yang boleh mampu beli baju yang rega, baju dia sampai lebih mahal pada 200 kampuik berai, dia nak bayar GST, dia tak hingap, tapi dia hingap pasal supaya nak bagi rakyat marahkan kerajaan. So kita kena clear benda ini. Apa cerita pun Kerajaan Barisan Nasional, kita tahu bahawa ianya tidak akan membebankan rakyat kerana tagline kita pun rakyat diutamakan. Tuan-tuan dan puan-puan, macam mana pun kita buat, sudah semestinya akan ada orang yang tak puas hati dengan apa yang kita kata. Dari sudut rakyat pula, Datuk Seri Pengerusi Tetap, Timbalan Pengerusi Tetap, sorry. Rakyat hanya... What do you mean by sorry? Sorry. Minta maaf, Datuk Tan Sri Pengerusi Tetap. Okay. I apologize. Okay. Saya minta maaf. Okay. Where are you educated? England, sir. England. All right. I'm educated in Yan. Okay, itu sudut kerajaan. Saya tak mau. Please don't waste my time. Alright. Saya nak tengok. Tadi itu sudut kerajaan. Daripada sudut rakyat pula, apa rakyat tengok? Rakyat ni melihat isu ekonomi daripada isu-isu runcit. Dalam pendek katanya, apa yang saya dapat? Beban atau manfaat? Mereka selalu tanya, you tahu orang Melayu kalau nak meniaga, dia pun selalu tanya, meniaga apa yang bagus? Masa saya membesar dulu, apabila kita tanya di kampung, meniaga apa yang bagus? Saya berasal daripada Pungsu Seribu Pala Batai, orang kampung saya akan kata, meniaga yang bagus ini ialah jual ais. Awak jual ais ni meniaga bagus. Pasal laku ke tak laku, petang ais akan habis. Kalau orang tak beli pun, ais cayak habis juga ais tu. Betul lah Perdana Menteri ada kata, Presiden ada kata bahawa income per capita dalam 5 tahun kebelakang ini, tahun depan difokuskan 34,000. Peningkatan hampir 10,000. Tapi percayalah, rakyat dia tak boleh faham apa maksud income per capita increase by 10,000 in the last 5 years. How about that, Tuan Sri Pengerusi? Boleh? So, jadi apabila rakyat nak tanya, bagaimanakah peningkatan dalam per income capita ini boleh menafaatkan mereka? Makanya, UMNO Wilayah ingin menyarankan kepada kerajaan, kerajaan kena terangkan kepada rakyat bahawa apabila adanya peningkatan income per capita ini, ianya hanya menunjukkan bahawa peluang-peluang perniagaan semakin luas yang ianya akan terus berkembang. Baru mereka faham. Rakyat tak boleh faham kalau kerajaan kata, oh, kita tak naikkan harga tetapi kita kurangkan subsidi. Kenapa rakyat tak boleh faham? Kerana net effect, kesan akhiran kita kurangkan subsidi ialah harga naik. Kita kena habaq pada rakyat bahawa a heavily subsidized nation, negara yang begitu diberi subsidi terlampau-lampau ini, tak mampu berdaya saing. Kita ambil contoh gula. Pengurangan subsidi ini 34 sen aja pada 20 Oktober 26. Maknanya 1 kilo 34 sen. Kalau you makan 1 kilo 1 bulan pun, baru naik 34 sen. 1 tahun baru RM4. Tidaklah membebankan. Tetapi apabila tidak ada enforcement, kedai-kedai warung sana naikkan secawan 10 sen, rakyat akan marah kerana rakyat kata peningkat harga naik. Walaupun harga sugar subsidi itu naik, mereka tak marah, tetapi benda-benda lain naik. Kenapa benda-benda lain naik? Kerana enforcement tidak ada. Rakyat-rakyat marhain macam saya, Datuk Seri Presiden, boleh terima sekiranya pengurangan subsidi ini diadakan secara berdikit-dikit berskala. Kurang rasa bebannya. Kita ingin melihatkan penguatkuasaan yang efektif. Kerajaan juga kena explain kepada rakyat apabila nak adakan pengurangan subsidi, terutamanya apabila rakyat diperlukan untuk mengeluarkan wang yang lebih. UMNO Wilayah mengucapkan tahniah kepada kerajaan
Kerana dalam isu GST ini, walaupun 14 bulan lagi baru nak diimplementkan, sekarang ini dah mula educate orang. Bagus, syabas. Dan khusus bagi warga kota, baru-baru ini kami ini hampir-hampir terencat akai. Pasal apa? Bila kunan dengan kementerian dia nak kata nak increase assessment rate 200%. Ini pun kunan pun short juga lah teh. Kalau nak naik biar berdikit-dikit, orang kampung tak marah. Tapi kalau 200%, kita rasa marah. Tapi UMNO Wilayah mengucapkan tahniah dan syabas kepada kunan kerana beliau ada keluarkan kenyataan bahawa benda ini akan ditangguhkan dulu. Alhamdulillah, kunan dah sedar dan kembali ke pangkal jalan. Rakyat dalam erti kata pendek nak tahu apa yang tinggal dalam tangan mereka, beban ataupun manfaat. Makanya apabila dalam kita menjalani beban kos yang tinggi yang naik ini, rakyat akan jelek sekiranya rakyat tengok ataupun mereka rasa bahawa kerajaan ini tidak berhemah dengan perbelanjaan wang. Saya tak tahu apa cerita dengan AES ni. Dulu kata private initiative lah ni, saya baca newspaper 2-3 hari lepas kerajaan dah nak kena beli pula dah. Jadi rakyat kata ini guna duit rakyat lagi. Tetapi UMNO Wilayah nak tekankan di sini, there is no such thing as free lunch in life. Kalau kita nak benda, kita kena bayar harganya. Kalau kita nak sesuatu yang elok, kita kena bayar harganya lebih tinggi. Termasuklah kalau kita nak MP-MP ni kerja lebih kuat daripada apa yang mereka lakukan sekarang, allowance mereka tu naikkan pun saya rasa tak ada siapa marah pun, kerana mereka ini kerja 24 jam satu hari. Saya rasa kadang-kadang kerajaan ini tak mau lakukan terutamanya hal-hal kewangan ini kerana takut apa pembangkang nak cakap. Saya nak tekankan di sini, kita ni sebenarnya tak usah nak layan sangat apa pembangkang nak cakap. Orang kalau buta hati ini, kita buat apa pun tak pernah baik. Ada apa yang kita buat yang pembangkang kata baik? Tak ada. Semalam Datuk Seri Presiden telah mainkan video, ada orang ni dia kata 40,500 bangla mai, tiba-tiba kita nampak dia membohong. Bila bohong, kita tahu dia bohong, kita nak peduli apa dia cakap lagi. Orang tua-tua dah cakap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah. Mereka ini membohong, kita tahu. Mereka ini kita tahu sentiasa membohong, mengelirukan rakyat. Jadi macam pemimpin-pemimpin pembangkang tertentu ni, 2-3 tahun ke belakang ini merasakan beliau begitu hebat dapat memobilisekan rakyat mengikut apa yang dia nak. Dia rasa dia boleh pergi ke Putrajaya. Beliau ingat beliau begitu besar macam gajah. Dan Datuk Seri Najib ini mungkin beliau rasa beliau boleh perlekeh-lekehkan seperti kucing. Orang tua-tua ada berpesan dengan izin Datuk Timbalan Tan Sri Pengerusi. Yang neka urkalem mandal, puneka urkalem warem. Dai. Ingat tambi. Kalau gajah yang besar itu ada hari, kucing yang kecil diperlekehkan itu juga ada hari. Kucing itu punya hari adalah pada 5 hari bulan 5 kita menang balik. Itulah time kita. Sari. Kalau kita dah tahu mereka menipu, baru-baru ni apa isu yang mereka bangkitkan? Isu elektrik Sri Perdana Mahai. Tongokkah kita nak tengok rumah Perdana Menteri gelap gelita? Kalau nak gelap gelita, pi kubok memang tentu-tentu gelap gelita, bau ada kadang-kadang malam. Rumah Sri Perdana ini adalah lambang kemegahan, the prestige of the office of the Prime Minister. Mestilah kena cantik. Orang tua-tua cakap besar periuk, besarlah kerak dia. Rumah saya ada 5 lampu bab, itu saja yang saya mampu. Takkan kita nak tengok rumah Sri Perdana, Perdana Menteri, kita buka demai rumah, buka lampu. Dia masuk rumah, kita katup lampu. Itu rumah Abu Nawai, bukan rumah Sri Perdana. Ini pun depa short juga kepala depa. Takkan masuk beli ayam untuk tutup lampu tu. Betul.